Okey, teknik FC UK telah pun saya kongsi kepada anda dalam pelbagai video sebelum ini. Hari ini saya nak tunjukkan satu lagi aplikasi bagaimana kita boleh guna FC UK dalam karangan keluar budi bahasa budaya kita. Budi bahasa budaya kita ialah sebuah kempen yang dilancarkan oleh kerajaan. Kenapa kita perlu lancarkan budi bahasa budaya kita? Sebab ramai rakyat Malaysia yang budi bahasanya tahapnya semakin turun. Cakap saja berhemah tinggi. Tapi sikapnya semakin menurun. Jadi ini tujuan kerajaan, salah satu tujuan ialah melancarkan kempen budi bahasa budaya kita supaya dapat memperkasa lagi budi bahasa kita. Okay, how to apply FC UK? How to apply this technique? What is FC UK? F apa? Faktor-faktor. C. Ciri-ciri. U. Kesalahan. C. U. Kesalahan. K. Kesalahan. Dan kesan selalu ada berapa? Dua. Kesan baik, kesan buruk. Jadi apa dua topik? Saya buat mind map. Apa dua topik? Dalam kepala saya ada berapa skop? 5 skop. 1, 2, 3, 4, 5. Kenapa 4, 5? Positif dan negatif. Okey, saya terus fikirkan apakah sebab-sebab faktor sesetengah masyarakat Malaysia tidak berbudi bahasa ataupun kurang berbudi bahasa. Mudah saja jawapannya, mereka bersikap materialistik, individualistik, mementingkan diri, mementingkan keseronokan. Okey, terlalu dipengaruhi oleh budaya barat. Semua itu apa? Faktor. Faktor means what? Sebab-sebab. Sebab-sebab budi bahasa turun. Can I write this in karangan? Can I write this in ulasan PT3? Of course I can write. Okay, of course I can. Lepas tu saya pergi ciri-ciri. Apakah ciri-ciri yang berkaitan dengan budi bahasa di Malaysia? Satu ciri yang saya bagi ialah orang Malaysia ni masyarakat timur. We are eastern people lah. We are more cultured. Orang yang lebih hormat menghormati, menghormati orang yang lebih tua. Kita tak banyak guna perkataan-perkataan yang kasar. But now that's changing, Now that's changing. Cakap saja berhemat tinggi, tapi that's changing. Satu lagi perkara ialah saya letakkan prinsip kelima rukun negara. Apa prinsip kelima? Kesopanan dan kesusilaan secara langsung berkaitan. Secara langsung berkaitan, ini ciri-ciri. Okey, seterusnya usaha-usaha. Kerajaan, saya tulis peranan kerajaan, peranan siapa lagi? Ibu bapa, guru, sekolah, media masa, jiran, masyarakat, semua usaha, semua langkah. Salah satu langkah peranan kerajaan ialah mengadakan kempen. Dan dalam kempen ada pelbagai perkara yang kamu boleh huraikan. Boleh tak kempen-kempen di Malaysia? Kita buat iklan dalam Facebook. Boleh. Will the message get spread very fast? Yes. Yes. YouTube, can we make YouTube videos? Yes. Yes, also. Jadi ini semua adalah langkah-langkah terbaru yang dapat digunakan oleh kerajaan. Okey, apa kesan baik jika masyarakat kita berbudi bahasa? Image kita meningkat. Orang Malaysia kita akan dihormati di seluruh dunia. Apakah kesan buruk jika budi bahasa kita semakin turun? Menjejaskan image negara, image masyarakat. Secara langsung boleh menjejaskan industri pelancongan. Sebab pelancong tak suka datang sebab kita orang yang kasar, tidak menghormati. Boleh faham? Adakah FC UK hanya boleh guna untuk topik ini? Boleh saya guna topik kemalangan jalan raya? Minat membaca? Penyakit berjangkit? Boleh, any topic can. Adakah saya boleh guna teknik ini hanya untuk mata pelajaran bahasa Malaysia? Can I use this for English? Can I use this for English essay writing? Yes, can I use this for bahasa Mandarin? Yes. Bahasa Tamil? Yes. Any language subject you still can use it. Okay, semua faham? Thank you.